Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dan salam sejahtera. Okey. Uh, selamat datang. Okey, selamat datang ke Sembang Konti ya, segmen Sembang Konti, program bual bicara yang dikendalikan oleh Nikki Almimat. Okey, pada tiap-tiap hari Khamis membawakan isu-isu yang semasa dan juga panas. Okey untuk kita bincangkan dan kita bahaskan bersama. Ya, baik, uh, pada hari ni saya Aizat uh, sebagai moderator ya. iaitu pada hari ini uh, hari Khamis 20 uh, Mei 2001 bersamaan dengan 9 Syawal 1442 Hijrah. Jadi uh, saya rasa tidak terlewat lagi ya untuk saya mengucapkan uh, selamat menyambut Hari Raya uh, ketibaan Syawal. Jadi saya yakin ya uh, mungkin sekarang ni masih ramai lagi yang Uh, yang apa masih berpuasa sunat ya eh? uh, kita digalakkan puasa sunat di bulan Syawal ya eh? baru 9 Syawal ya tak apa walaupun kita sekarang ni di apa di dalam era uh, PKP ya eh? 3.0 ya eh? kita digalakkan duduk di rumah belajar secara online dan sebagainya jadi saya rasa uh, kemeriahan uh, bergaya tu tetap uh, boleh dirasakan ya jadi uh, seperti uh, sedia maklum okey saya ingin mengingatkan sekali lagi ya eh? kita sekarang ni bersiaran okay di laman sosial media kita jadi di UNIMED ni kita banyak ya channel-channel sosial media kita kita ada Facebook kita ada Instagram Twitter YouTube dan terbaru kita ada TikTok jadi jangan lupa like dan share untuk mengetahui okey untuk mengetahui isu-isu uh, terbaru dan juga program-program yang kita tawarkan dan kita laksanakan dari semasa ke semasa okey uh, pada hari ini kita akan bincangkan satu topik okay, berkenaan dengan isu semasa. okay, iaitu tajuknya Covid-19 berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Ha, jadi uh, ada yang apa PM tepi saya tanya, "Wah, oh, ini bagus ni, siap ada peribahasa ha, jadi tajuk kali ini kita akan berbincang dengan pada hari ini di Konti kita jemput dua orang ahli panel yang saya rasa uh, cukup dikali ramai. Okey dan uh, mempunyai pengalaman dan terlibat sama dalam usaha pengurusan COVID khususnya di peringkat kampus Unicamp Mimet. Jadi pada hari ini kita undang ya, dua orang tetamu okay, di uh, konti kita. Dia uh, saya perkenalkan yang pertama di sebelah kiri saya uh, TS Dr Asmawi Malik. Okey timbalan dekan uh, penggunaan pelajar dan gaya hidup kampus. Selamat datang Dr. Eh, terima kasih. Ya, terima kasih sundi menerima undangan kami. Terima kasih Dr. Zaizat. Ya. Okey dan uh, di sebelah Dr. Awi Okey, uh, tidak kurang segaknya. Wah, selain dia pakai uh, apa nama safety jacket, overall hari ini, dia pakai kod. Ha, uh, semata-mata untuk uh, segmen kita ni ya. Terima kasih saya ucapkan kepada Encik Mana Kumarudin eh. Ya. Safety officer kita, ya. pegawai keselamatan, persekitaran dan kesihatan pekerja. Jadi, selamat datang Encik Mana. Terima kasih. Okey. Selamat datang. Ya, selamat selamat datang juga Datukawi ya. Baik, terima Jadi, terima, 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 terima kasih kerana sudi uh, menerima undangan kami untuk kita Berbincang, okay, mengenai dengan situasi COVID-19 ni, okay. Uh, jadi, seharusnya uh, peringkat pertama perbincangan kita ini, okay. Kalau boleh kita nak imbas kembali ataupun kita nak recap sedikit. Jadi mungkin uh, saya nak bermula dengan Cik Manoh dulu. Yes, ya, okay. Uh, Cik Manoh, kalau uh, Tuan masih ingat lagi ya, uh, ketika kerajaan ataupun dunia menghadapi uh, situasi uh, penyakit jangkit ni ya, eh, pandemik ni COVID-19 ni ya, eh, pada tahun lepas. Jadi uh, semua, semua pihak, okay, semua pihak terkesan termasuklah institusi pendidikan. Ya, sir. Jadi kita di UNIKL ni dan juga UNIKL sebagai salah satu universiti pendidikan teknikal okay, yang menarujui bidang teknikal dan juga kepakaran dalam negara ini turut terkesan. Ya, ya. Jadi mungkin uh, Mano boleh kongsikan dengan saya dan juga uh, para penonton di media sosial Okey, bagaimana kita di UKL ni uh, berinteraksi berdasarkan dengan situasi COVID dan juga dasar kerajaan. Silakan. Okay, assalamualaikum. Salam sejahtera. Selamat hari Mahathir Batin. Okey. Untuk jurukian MIMED ni, kita kita fokus judulkan MIMED. Eh. Untuk kita uh, menurut saranan kerajaan dan perintah-perintah dan SOP-SOP yang keluar kerajaan, kita kuat-kuasakan pada mulanya adalah kemasukan mereka ke dalam UKMIMAT. IMED. Okay. Ha? Untuk utamanya, untuk kontraktor, ha, kontraktor dia mesti ada dapat kelulusan daripada MITI lah. Okay. Ha, untuk perjalanan dia dalam rentas negeri. Kemudian, ha, uh, student, kita hadkan dia untuk keluar masuk. Uh, setiap keluar masuk tu, kita record. Kita record dia keluar, uh, scan suhu, mana tujuan dia balik pun kita record Suhu pun kita record Kemudian untuk uh, staff Kita galakkan dia bekerja pada rumah lah Yang mana untuk masuk bekerja Dia mesti melalui pemohan, Membuat permohonan untuk kepada uh, Dekat tuan-tuan kampus Yang akan disisikan pada saya Mana saya akan pantau lah berapa jumlah yang masuk Staff yang masuk Berapa jumlah kontraktor yang masuk Berapa jumlah student yang keluar masuk Kita pantau setiap masa lah Supaya Uh, kita boleh putuskan eh, rantaian uh, penyebaran COVID tu. Eh, kalau kita tabak macam tu, kalau kita bagi bebas mereka keluar masuk, mungkin benda tu rantaian tu akan masuk berpanjangan dalam tempat kita. Dia sambung-sambung sampai -sambung dia luar, masuk tempat kita. Jadi bila dah masuk, kita susah nak kontrol. Ha, uh, jadi kita buat kita buat kontrol apa pengawalan awal macam tu lah yang kita buat setakat ni. Okey. Okay, okay saya. Jadi jadi um mungkin saya boleh ringkaskan ya. Yeah. ya maknanya kita Uni KL dalam usaha kita bertindak balas terhadap situasi COVID-19 dan juga dasar kerajaan yeah. maknanya kita pun ada SOP kita sendiri ya yeah, kita ada SOP kita kita ada SOP COVID-19 untuk kita untuk staff dan student lah. dan juga untuk klien-klien uh, yang mereka-mereka yang terlibat secara langsung dengan Uni KL MIMET kita ada SOP itu dan kita kita pastikan SOP itu dipatuhi dan uh, diamati oleh semua pihak lah jika ada kemuskilan, sila rujuk kepada kita punya CRT team lah yang dipungsikan oleh ketua kampus dan uh, diangkotai oleh uh, ahli tanggung kuasa keselamatan kesihatan pekerjaan kerja oh Kita akan berbincang okay. dalam tu untuk untuk capaikan satu keputusan yang baik lah. Jadi saya difahamkan uh, Cik Mano juga mewakili kampus kita kalau ada apa urusan uh, mesyuarat dan juga interaksi di, di peringkat Aa, di peringkat kerajaan negeri ataupun kerajaan tempatan maupun kerajaan persekutuan ada di peringkat apa majlis Kesempatan negara mungkin cik mana boleh ulas sikit memang ada berbincang dengan mereka lah okey uh, saya memang uh, boleh katakan wakil NKN lah untuk wakil NKN lah. memang hmm. apa-apa arahan pada NKN NKN akan rujuk akan akan bagi kepada saya okay. dan apa-apa tindakan yang kita ambil yang CRT yang ambil atau kita ambil jurukan kita akan dapatkan dulu daripada peng, aa, apa ni pencerahan daripada PKN ataupun KKM barulah tindakan kita ambil. Kita tidak ambil tindakan yang semena-menenanya. Baik. Ha, kita bagi uh, saya kuarantin ke, kita bagi uh, So wajib kuarantin ke, itu semua kita tak buat. Kita dapatkan dasyat daripada KKM dan AKN dulu. Kita yeah. tak akan buat semena-menenanya. Okey, maksudnya Ya. Yeah. Uh, polisi yang dikeluarkan oleh New Care ni sebenarnya adalah selari dengan dasar apa polisi atau dasar yang dikeluarkan oleh kerajaan kita lah. Eh. Ya, yeah, selari. Ya, yeah, selari. Eh? Ha. Okey. Jadi, uh, terima kasih Encik Mano. Yeah, saya, saya tinggalkan Encik Mano dulu untuk kita pergi kepada uh, TS Dr. Asmawi. Okey, tapi sebelum tu, uh, uh, saya menjemput itulah kita masih dalam suasana raya. Eh? Uh. Jadi... <laughs> Jadi alhamdulillah apa terima kasih kepada pihak studio kerana menyediakan uh, kita ada apa uh, kopi ya uh. Wah, brew kopi ni, kopi ais ni. Okey dan juga kita ada kuih raya eh. Sila saya jemputlah apa macam mana dan juga Dr. Azmi sambil-sambil kita berbincang ni. Baik, baik, ah, kita masih dalam situasi bayi raya. Silakan, silakan. Terima kasih kepada puan Amy yang menyediakan kita apa tat tat kek buri ya. Oh, kita tat nenak ni tat kek buri. Memang ada inovasi ya. Terima kasih. Jadi Dr. Azmi. Baik. Um, apa nama komen daripada macam mana maknanya kita sudah ada polisi kita okay, berdasarkan SOP yang dikeluarkan oleh kerajaan. Jadi mungkin Dr. boleh ulas sikit lah, ya, apa nama pengalaman kita okay, khususnya uh, sebabkan Dr. Tawi ni lebih banyak berinteraksi dengan pelajar. Jadi boleh kongsikan tak dengan uh, penonton di luar sana bagaimana pengalaman kita dalam menguruskan uh, pelajar ketika di awal COVID tu, PKP, masa PKP 1 tu. Okay, silakan. Baik, uh, Assalamualaikum uh, dan salam sejahtera buat penonton-penonton. Terima kasih um, Dr. Aizat. Ya, yeah. uh, Tuan Muhammad Noor. Uh, kita berbesar hati lah sebabnya hari ini saya berada di sebelah Dr. Aizat dan kiri sebenarnya bukan lagi eksekutif. Dia hari ini dah manager Health uh, and Safety of UniKL. KL Tahniah, tahniah naik pangkat lah. Jadi kita lagi. rasa satu penghormatan diberi duduk bersama Belum, belum uh, lagi bukan sementara, tu Sementara sebelum beliau ke Kuala Lumpur nanti Ya no. uh, Saya difahamkan bermula, bermula 1 Jun uh, Saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan uh, jutaan terima kasih uh, Tahniah dulu Bukan jawatan tu, jawatan dia bukan tu, tinggi sangat tu Ya yeah. Tinggi sangat dia, apa uh, jawatan dia tu? Uh, ni dia tahu kan eksekutif je Eksekutif? Hmm. Dan mudah-mudahan lah kita doakan menjadi Menjadi syabah, syabah. manager di sana kan uh, Dan dia beliau juga merupakan satu wakil uh, MKN uh, Bagi Unique Amimed yeah. Yang sentiasa berhubung memantau Dan pada hmm. saya bukan Dia juga adalah ketua tindakan di peringkat, peringkat kawalan uh, Dan kami sering berhubung, berujuk kepada dia lah uh, Bagi mudah segala kerusan Baik kita kembali pada soalan bahawa sebenarnya pihak kampus uh, berusaha, yeah. uh, bukan sekadar main-main, bukan sekadar suka-suka hmm. kita apa tindakan yang kita buat. Kita mengambil faktor, banyak faktor, uh, mengambil kira banyak faktor sebelum mengambil satu tindakan. Selain daripada merujuk kepada uh, SOP yang di, diberikan oleh kerajaan, yeah. MKN dan juga KKN kita juga merujuk kepada uh, di peringkat chancellery okay. uh, dan diadaptasikan dengan keadaan semasa uh -huh. benar kami kita kita sangat serius uh, mengendalikan uh, pandemik ini walaupun pandemik ini kalau kita kata dalam bahasa lainnya kita tidak pernah ada satu pengalaman sebelum ni betul ianya satu pengalaman yang baru ya yeah. uh, kalau kata wabak penyakit yang hmm. serius kalau sepanjang hidup saya ni lah uh, Ini yang pertama kali yang saya kita lalui Betul kita pertama kali <laughs> semua Pertama kali lalui Masyarakat dunia Jadi, pertama kali Jadi sudah pasti akan terdapat dunia. Global Global betul Jadi sudah pasti dapat Terdapat kekurangan uh, Dan juga Dan juga apa nama tu uh, Ketidaksimbangan tindakan yang kami ambil Ya Cuma, betul uh, Keadaan itu adalah dinamik Kita tidak uh, Kita tidak berhenti setakat itu Kita cuba perbaiki Baik daripada MCO 1 Uh, pelajar di disimpan di logkan disimpan di kan, di yeah. dalam dalam kampus kita yang kita sediakan makanan bagi mereka ah uh, mana yang diperuntukkan oleh kerajaan uh, kita telah salurkan bantuan uh, sebaik mungkin yeah, yeah. Uh, sepanjang tempoh tersebut uh, saya difahamkan pada waktu tu saya bukan menjawab jawatan ni. Oh mas Dr. Ya, Dr. Dr Putri. Ya. Oh, Dr Dan transisi, uh, ya, transisi. <laughs> jadi uh, saya difahamkan bahawa terdapat 100 setengah kurang lebih hmm. pelajar yang sangkut stranded di dalam kampus. Jadi kita kawal selia dengan baik yeah. mereka tidak dibenarkan keluar. Jadi, alhamdulillah selepas sekitar dalam bulan Julai, uh, kita telah boleh mula semula operasi dan kemudian diumumkan semula sekitar bulan 11 ya. Ya, yeah, betul. Bulan sebulan MCO 2. Betul. MCO 2 dan uh, pada masa itu tidaklah begitu kritikal sebabnya tidak semua pelajar berada di kampus. Ya, yeah. betul. Uh, kali ini kita dihimpit kali ketiga, MCO 3.0. Ya. Yeah. Uh, yang ini sedikit mencabar uh, kerana uh, banyak kelonggaran yang diberikan oleh kerajaan. Uh, ianya adalah timbang tara di antara sektor ekonomi dan juga sektor kesihatan Namun uh, Ianya terserah pada kita uh, Sama ada memilih jalan untuk menjadi lebih selamat Ataupun untuk menedahkan diri kepada uh, Gelombang uh, Ataupun virus ni yang datang kepada kita kan hmm. Jadi uh, Begitu juga maksudnya di MCO3 ini Kita mengambil pendekatan yang lebih uh, seimbang pelajar-pelajar uh, yang yang berada di dalam kampus uh, akan terus berada di dalam kampus lah. Uh, cuma yang pelajar yang masih belum balik seperti mana announcement yang terpaksa kita lakukan petang yeah. semalam uh, pelajar tidak yang berada di kampung kita kalau boleh saya pakai terminologinya paksa lah paksa rela ya yeah, betul untuk terus kekal di kampung uh, kerana di daerah ini sendiri pun Uh, kita boleh lihat uh, taburan taburan warna yang kita boleh tengok dalam dalam peta yang di, di dikeluarkan oleh KKM warna merah. Hmm. Jadi kalau warna merah tu kita kena merah tanda bahaya. Bahaya. Jadi lebih baiklah kita berada di kampung uh, untuk terus kekal selamat. Jadi pelajar-pelajar uh, sepatutnya tidak harus terkejut sebenarnya. Uh, kita bukan membuat satu dasar yang Tiba-tiba, uh, sepatutnya kita dah boleh jangkakan apabila pihak kementerian hmm, kalau kata kita rujuk kepada P kementerian pendidikan Atau ibu kita sendiri, uh, Mahara Majlis Alaman Rakyat telah mengumumkan institusi-institusi uh, pendidikan menengah-menengah uh, mereka uh, Kalau kata KPM, uh, pendidikan rendah dan juga pendidikan menengah uh, telah mengumumkan PDP, sisi PDPR uh, akan bersambung selepas Hari Raya Ya yeah. Jadi kita boleh jangkakan ada sesuatu yang bu, yang akan berlaku. Namun UniKL ini uh, pihak KPT agak uh, berbesar hati, ah uh, hati uh, membenarkan pelajar boleh balik ke kampung pada kali ini dan pada masa yang sama UniKL juga berbesar hati membantu untuk memudahkan urusan hmm. uh, dengan program UniRide yang telah kita kelolakan. Uh, sebelum uh, saya tak silap saya 5 hari ataupun 5 ke 6 hari sebelum hari raya Aidilfitri yang ya, pas ya a uh, Dr Tawi uh, saya tertarik bila Dr Tawi uh, maklumkan kepada kita ya berkongsi dengan kita ketika um, seawal MCO ataupun PKP 1 tahun lepas di mana um, apa kita sebab ya, Unicat ni dia ya, di bawah MARA jadi saya difahamkan Mara pun turut sama membantu uh, semua institusi pengajian yang bawa terutamanya di UNIKAT lah. Bermaksud uh, tak salah saya pada ketika itu uh, ha. seperti yang Dr. Tawi maklumkan ha, tadi um, apa para pelajar kita minta mereka berada di dalam bilik masing-masing. Hmm. Kemudian apa kita apa dengan cerita kita pun provide ha, bantuan makanan. Mungkin Dr. Tawi boleh ulas sikit pengurusan gitu. Okey uh, untuk MCA 1 uh, kita menerima peruntukan uh, yeah. daripada Majlis Agama uh, Majlis Amanah agam, uh, <laughs> rakyat, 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 rakyat ni siap. Uh, rakyat uh, yang mana peruntukan untuk uh, subsidi makan mereka uh, untuk makan makan pagi, makan tengah hari dan juga makan malam yeah. yang sepenuhnya ditanggung oleh kerajaan. Alhamdulillah. Uh, jadi dalam proses tersebut a uh, menunya terhad, tak ada banyak-banyak. Jadi apa yang kita buat aa, apa berdasarkan kuantiti yang kita ada kita akan buat direct delivery tanpa ada aa, banyak urusan keluar masuk pelajar. Ya yeah, tadi apa kita cuba kurangkan sosial kontak lah. Sosio kontak ya. Jadi kita nak mengurangkan aa, dalam etik kalau kalau dalam terminologi of uh, safety and health kita gunakan limited access. Limited access. Jadi yeah. bila limited access ni, ia mengurangkan risiko ah uh, maksudnya kita menghadkan jumlah pergerakan menghadkan jumlah uh, keluar masuk uh, yang sebenarnya mengurangkan uh, risiko yeah, risiko maksudnya. kepada pelajar betul, sebab betul. kita tak tahu kita ni terdedah dengan dengan orang luar yang seben, yang mereka ni berhubung berhubung rapat dengan yang ah uh, ah uh, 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 urusan harian-harian mereka yeah. Yeah. jadi apa nama uh, terima kasih Dr. Tawi kan okay, kita akan pergi kepada macam mana saya nampak macam tu tak senang duduk apa <laughs> banyak dia nak kongsi tu ha uh, gitu kan jadi uh, kepada yang baru uh, bersama kita uh, saya ucapkan selamat datang uh, ke kita punya sembang konti uh, hari ni kita berbincang mengenai tajuk uh, COVID-19 uh. berat sama dipikul ringan sama dijinjing jadi pada hari ni kita ingin berkongsi uh, pengalaman Unikeh Mimak bagaimana kita menghadapi dan juga kita menguruskan uh, situasi pandemik uh, COVID-19 ini Uh, jadi uh, bagi yang baru bersama kita ya. Eh, uh, minta maaf lah kita hari ni kita apa jaga jarak uh, kita ikut SOP muka pun tak boleh kenal lah. Eh. Kalau yang nampak tu mungkin saya pakai tanjak tak kenal lah. Eh. Jadi boleh tengok poster eh. Poster di laman sosial dapat nah boleh tengok kami punya muka. <tuh> ha. Handsome tak handsome <tuh> ha. Tuan -tuan nilai lah. Tuan-tuan dan puan-puan nilailah sendiri. <tuh> tapi kami ni apa handsome tak ada, manis ada. Ah ya. ha, macam kena betul orang. Ya, setuju ya. lah. setuju. Ha, nah, handsome tak ada, manis ada. <tuh> jadi a uh, macam mana? Ya saya. Mungkin macam mana boleh kongsikan Uh, dengan penonton di luar sana mm -hmm. uh, bagaimana uh, pengalaman Unicam IMAC e ini uh, menguruskan pergerakan keluar masuk uh, apa, para pelajar dan juga staff jadi contohnya saya difahamkan bila apa, kerajaan pernah membuat dasar ya. contohnya apa work from home lah uh, ata ataupun boleh datang ke kampus dan sebagainya mungkin macam uh, mana boleh ulas, ulas sikit tentang pergerakan tu Okey, untuk pergerakan, kita City Campus ada buatkan satu website tu pendaftaran melalui online eh. Oh okey. Ha. Alright. Ha, jadi pasal itu bila masuk ke kampus kita boleh tahulah berapa itu untuk pendaftaran untuk bila masuk ke kampus pula dia kena QR code untuk kampus entrance. Alright. Ha, daripada situlah kita boleh kita boleh nilai berapa ramai staf yang masuk pada hari itulah. Ya. Yeah. Ha, kurang 30% ataupun lebih 30%. Okey. Ha, dalam ha. Oh. tu juga pelajar kita boleh trace jugalah. Kita boleh tengok berapa yang ada Faktum Pelajar kalau masa PKP ni Satu dan dua dulu Kita memang kita kawal dia punya, Kontrol dia punya keluar masuk tu Sedangkan untuk pembelian barang-barang pun Dia akan Cik Pelu ada tetapkan jadual Seminggu berapa tiga kali dua kali lah Cik Pelu and the gang akan keluar Bagi barang-barang untuk Untuk orang ni jadi kita tak bagi dia orang keluar masuk. Mm -hmm. Untuk keluar masuk pun kita hadkan masuk 7 pagi 7 petang saja. Baik, baik. Ah, ha, jadi kita hak, lebih kurang dia punya jauh tu 10 km je boleh pergi. Tak boleh lebih daripada tu. Tadi tu tu janji untuk kita untuk kita kawal dia punya pergerakan dia. Pergerakan bila pa pergerakan kawal dia, pantau, dia ha? Ha, kita pantau. Dalam pergerakan lebih dari 10 meter tu mungkin dia pergi tempat yang masa tu merah ke, kuning ke kita tak tahu. Eh 10 km. Dia lepas tu sebelum pukul 7 dia kena balik. Eh. Yeah. Lepas tu untuk orang asing pun kita macam tu. Dia kita kita, kita tengok kalau pandu asing macam kontraktor-kontraktor masuk Orang pun, luar lah, orang luar. Orang luar. luar aa, kita pantau macam tu juga. Ah orang luar nak ibu bapa nak masuk pun kita pantau macam tu juga. Hmm. Ha, tapi kalau ibu masuk, ibu bapa masuk, kerana kalau masa pk dua kita semua had kat pos utama yang urusan. Hmm. Ah ha, ustaznya akan urusan di situ ambil barang apa-apa semua di, di pos utamalah. pintu masuk uh, utama tu. Hmm kita tak benarkan dia orang masuk ke asrama lah. Okay. Aa, kita Ha, kita situ pada dia punya penjarakan tu lah. Apa tu? Dia punya SOP tu lah. Ya. Jadi apa yang uh, Cik Mano boleh apa baru kongsikan dengan kita semua tadi ya. Sebenarnya kita di Universiti Kuala Lumpur ya. uh, mengambil saranan daripada pihak kerajaan dan juga MARA ya kita pun menggunakan teknologi ya, dalam usaha mengawal dan juga memantau pergerakan pelajar dan juga staf serta orang luar yang berurusan dengan Unikel. Jadi kalau kamera boleh tengok, ah ini kita punya aplikasi lah. eh, kita punya aplikasi. Okey, aplikasi kita ni MAC. Ha, MAC Health Decoration. Ya. Yeah. Betul. Jadi kita pun dah tahu kita semua kena check in hari-hari ya. kena. Ha, jadi pelajar apa staff di kena check in sebab apa dia nak apa kita boleh unique dan juga marah boleh pantau pergerakan maknanya kita kalau kita masuk zon merah ke kita rasa sihat tak sihat ke yeah. okey jadi sebenarnya uh, kita unikair pun sebenarnya kita pun menggunakan teknologi ya untuk memantau jadi ya, bagi dari saya itu juga tak baik saya, uh, safety security pun boleh boleh access boleh lihat siapa merah Kita akan siasat lah Merah lah ada Daripada situ Safety quality pun Dia boleh tengok lah ha. Ah. Ah, saya boleh tengok Saya agak saya akan check Okey siapa yang check itu Dia merah ah, Kita akan check Kita akan tanya dia apa Kita akan anu, no, Siasat lah Ha ah, ya yeah. Jadi itulah, itu antara kita punya di Unicare lah. Kita pun ada inisiatif juga dalam usaha untuk uh, memantau dan juga uh, melihat pergerakan uh, keluar masuk dia berdasarkan kita punya aplikasi ya. Uh, MAC Health Decoration Okey, jadi terima kasih Encik uh, uh, Kita akan pergi kepada uh, Dr. Tawi pula Cuma uh, uh, kita, apa, saya ingin membuka jika ada penonton di luar sana Kalau ingin bertanyakan soalan uh, Jangan malu, jangan segan Okey, uh, boleh betul. saja uh, tap soalan di kita punya live Facebook uh. uh, InsyaAllah saya akan bacakan uh, soalan Daripada tuan-tuan dan perempuan uh. Uh, dan di sini kita pun ada oh sudah ramai ya uh, penonton yang melihat kita secara online. Alhamdulillah. Eh. Terima kasih ya uh, Kak Ayung Ahmad, Cik Shukri, Cik Nakik, Cik Wan ya. Uh, uh, dan juga rakan-rakan uh, ah -rakan, uh, apa maya kita uh, di netizen seluruh sana terima kasih ya uh, kerana sudi bersama kita. Uh, baik Dr. Tawe. Um, bukan senang ah, uh, bukan senang kita di peringkat universiti ini untuk menguruskan situasi uh, COVID-19. Uh, boleh tak erm uh, Dutawi kongsikan dengan kita apakah cabaran okay, cabaran uh, kita di peringkat kampus uh, dalam usaha kita menguruskan contohnya uh, para pelajar kita sebab pelajar hmm. kita ramai hmm. jadi bagaimana pengalaman kita menguruskan uh, sepanjang uh, era PKP ni okey silakan baik terima kasih Dr Aizad. Nah sekali lagi uh... Itulah yang kata tadi kita the unique of UniKL yeah. kita mempunyai kampus sebanyak 12 adik-beradik. 12 kampus kita ah. Ya, dah, no, 12 adik-beradik ni <laughs> berada macam PL, ada. Di sepanjang pantai barat setakat nilah. Ah uh, setakat ni ada sepanjang pantai barat dan kita terpaksa uh, mengadaptasikan ke keadaan semasa. Ya. Yeah. Uh, bahawa uh, keadaan semasa di di Lumut adalah berbeza di di Kulim berbeza dengan di Ipoh yeah. uh, RCMP uh, namun kita di sini sering kali uh, bukan hanya merujuk kepada MKN Malik Makno, kita juga merujuk kepada uh, saudara kita kampus di RCMP Ipoh uh, selaku rujukan juga sebagai kita untuk melihat uh, apakah tindak-tindakan mereka yang lebih seimbang uh, untuk kita pertimbangkan bagi di, di di, di sini ya. Baik, uh, syukur Alhamdulillah saya boleh katakan uh, setelah diumumkan uh, keadaan PKPB, PKPP sebelum ini yeah. uh, Kita hanya hadkan jumlah pelajar yang terhad, yang hanya wajib sahaja balik ke kampus uh, Ini juga meringankan sedikit beban di kampus, namun tetap cabaran bagi kami uh, dalam menguruskan Terutama bila bila terdapat ada kes-kes yang saya kata terpencil Ya yeah. uh, Terdapat kes yang kontak rapat Oh okey Kontak rapat, bila kontak rapat ni Nanti kami terpaksa asingkan uh, Terpaksa asingkan uh, Di satu wing yang berbeza uh, Sehingga result tersebut didapatkan uh, Cuma uh, yang saya dapat kongsikan setakat hari ni Alhamdulillah Selepas lebih daripada 5, 6 Kali proses uh, kontak rapat, yeah. uh, kesemuanya adalah negatif. negatif. Alhamdulillah. Uh, uh, Cabaran yang berikutnya adalah uh, apabila pelajar mula pulang ke kampus. Yeah. Tidak kira daripada kawasan mana, pada masa itu mereka semua uh, diwajibkan karantin selama 12 hari. Jadi sepanjang 12 hari ini kita yang panjangkan menjadi 2 minggu, yeah. uh, agar kita rasa Selesa, Selesa. Uh, Terutama bila proyek akademik ingin Ada face to face contact dengan pelajar Ini selepas uh, mereka karantin Jadi kita menambahkan menjadi 2 minggu Dan di sepanjang tempoh tersebut Pelajar uh, hanya akan Berada di floor masing-masing Maksudnya kalau kita Dekat kita sini ada 4 ada tingkat Satu building itu ada 4 tingkat Dan kita ada 4 wing yang berbeza hmm. Jadi masing-masing wing ini Kita lockkan kita telaklah kunci dengan mangga. <laughs> uh, kita hanya retain <laughs> dia dengan lah. kita beri kita beri <laughs> Pakai Pakai tip ya. Berikatif uh, dan memberi peringatan dari masa ke semasa uh, agar mereka ini kalau anda berlaku di luar jangkaan. Jadi hanya satu floor itu tersebut sahaja. Bukan satu floor, uh, satu hanya wing. satu wing, satu wing, Satu wing sahaja yang contaminated. Ah uh, but to date tak ada lah yang contaminated alhamdulillah. alhamdulillah. Uh, cabarannya begitu kemudian <coughs> pada waktu penghantaran semua pelajar duduk dalam bilik masing-masing ada wakil perwakilan asrama asra, perwakilan pelajar yeah. dan juga perwakilan asrama uh, residential uh, committee mm -hmm yang akan pick up makanan dan hantar kepada floor-floor yang berkenaan mengikut order masing-masing lah. Wah, oh, terbaik. Terbaik. Uh, dan yang yang menariknya kali ini, saya sepatutnya berterima kasih kepada tim fellow uh, Unicam Mimet, uh, tim CL yang kreatif. Kreatif hmm. tu, yang saya kata berbeza dengan MCA, MCO satu, hmm. mereka mempunyai menu yang yang fix. Okay. Tak ada pilihan. <laughs> Terima je lah. Terima sahaja. Terpaksa. <tuk> uh, semasa masa quarantine yang baru ni, masa pemulangan pelajar-pelajar di kampus, Ya. Yeah. Uh, mereka lebih kreatif bahawa menu untuk sarapan ada tiga, tiga pilihan. Menu satu, menu dua, menu tiga. Mm. Mengikut kemampuan pelajar. -hmm. Seperti juga, seperti juga untuk tengah hari Ada menu satu, menu dua, menu tiga Kemudian ada menu malam uh, Makan malam, ada menu satu, dua, tiga dan lebih menarik ada siapa pula hmm. wow. yang dikelalui oleh pelajar sendiri Maksudnya uh, pelajar boleh ada grup yang yang datang lebih awal pelajar Dia boleh venture dalam sedikit uh, usahawan hmm. bidang keusahawanan Dengan menjadikan sedikit juadah untuk siapa mungkin mereka ni belajar online penat jadi ada juga pilihan tu. Siapa pun ada pilihan. Oh. Wow. Aa, cuma tak boring. Cuma yang menarik yang tak menariknya di bawah tanggungan sendiri. Uh. <laughs> Okey baik. Uh, untuk yang kali ni yang itu yang selepas kuarantin, uh, untuk kali ni yeah. uh, kita juga uh, mengikut peraturan SOP yang telah diberikan oleh kerajaan. Cuma penambahbaikan yang telah kita lakukan untuk Unicamp IMED uh, Quarantine pelajar yang akan pulang ke kampus uh, Bukan enam hari seperti mana yang diarahkan oleh MKN uh, Kita rujuk kepada LCMP bahawa kita uh, menaikkan satu hari iaitu tujuh hari yeah. uh, Kemudian uh, kita juga akan bekalkan pelajar dengan gelang Gelang, uh, gelang yang kecil uh, bagi memudahkan warga kerja dan juga warga ahli-ahli keselamatan kita mengapa pasti uh, mereka ini adalah pelajar mula kita okay. uh, ini adalah mengekal daripada kemasukan orang luar ke kampus yeah, yeah. yang tapak degusat. Dan dengan menggunakan kod yang berbeza daripada yang KKM menggunakan sebagai hmm. contoh uh, gelang biru untuk pelajar yang sihat. Hmm. Eh, wow. minta maaf uh, yang merah sedang karantin, ah. yang hijau pelajar sihat dan yang biru adalah pelajar UDK Med yang berada di sekitar yang menyewa di luar oh, kampus. Di luar okay. kampus. Berhampiran kampus ya. Okey. Uh, jadi mereka-mereka ini mempunyai had masa yang berbeza. Yeah. Uh, pastinya yang kuarantin sedang kuarantin, uh, kita kita sediakan uh, grup WhatsApp untuk mereka pilih makanan uh, untuk order bayarnya secara online hmm. dan delivery pun terus kepada kepada tangga-tangga uh, yang berkenaan hmm. dan wing berkenaan bagi pelajar yang sihat uh, dengan mengamalkan gulang hijau mereka insyaallah boleh keluar masuk uh, tanpa masalah uh, sehingga maksimum jam 7 malam uh -huh. kita masih kekalkan tujuh malam uh, agar mereka tidak berada di lokasi-lokasi sosialis uh, terutamanya waktu malam ah uh, beligaran dengan masyarakat umum yang kita tak pasti status hmm. mereka bagaimana. Kemudian pelajar yang belajar di luar kampus uh, hanya boleh masuk dalam kampus berdasarkan uh, appointment. Dan had hmm. masuknya adalah daripada 8 pagi ialah 7 pagi sehingga 5 petang. Okey berdasarkan appointment mereka tidak boleh berada lanjut. Jadi kalau mereka ada appointment, tunjukkan ada appointment Kata dengan lecturer ke, dengan supervisor ke, dengan mana-mana pihak, dengan finance Jadi aa, berdasarkan appointment, barulah mereka dibenarkan masuk right. Jadi kita mengawal setakat itu supaya mereka ini aa, yang berada dalam adalah selamat aa, Dan kemudian kita juga menyediakan bagi yang kurang kemampuan, Kita panggil Food for Love yang dikelola oleh, aa, dinahoda oleh kita punya SRC Uh, food for love dia mengenal pasti yang golongan yang ber, kurang berkemampuan kita subsidi kan makan setiap hari uh, bagi mereka sehari sekali insyaallah kita kita pun ada buat sumbangan zakat kan kepada pelajar kita pada masa bulan Ramadan itu ya yeah, sumbangan zakat pun kita lah kita salurkan kemudian uh, alhamdulillah sepanjang Ramadan juga kita berasaskan sumbangan infak daripada yeah. alumni daripada rakan-rakan warga kerja yeah, yeah. dari mak ayah pelajar itu sendiri alhamdulillah uh, for the whole man orang uh, Ramadan kita berjaya menyediakan a uh, berbuka. Oh ya yeah, betul kan kita ada program iftar untuk pelajar kan? Ya untuk pelajar ha. setiap hari uh, oh, walaupun limited. Bagus. Kemudian yang juga bersahur. Oh uh, sekali dengan sahur kan? Sahur sekali. Ha. Sahur sekali. Kita sahur. Setiap hari alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik, uh, ada juga uh, sumbangan daripada NGO, uh, saya difahamkan bermula besok hari. a uh, Gerobok rezeki. Wow. Uh, gerobok rezeki ya. Eh? Saya difahamkan peruntukan yang diberikan setiap bulan uh, a sebulan 900 ke 1000 ribu ringgit. Uh, saya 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 tak jelas yang ni. Saya tak dapat proposal lah mm -hmm. uh, tapi ada dia ada disediakan food bank food bank uh, akan diletakkan kepada tiga-tiga armada. Okey. Uh, bagi memudahkan pelajar-pelajar sebenarnya tidak menggalakkan pelajar keluar. Hmm. Jadi at least dia adalah sedikit makanan. Ah ya. dia makanan yang boleh dikutip dari dia ambil daripada gerobok tersebut insyaallah. Jadi a Tawi ya berdasarkan uh, perkongsian Doktor Tawi dengan uh, dengan kita dan juga penonton di luar sana, okay, kita dapat tahu bahawa pelibatan untuk uh, menghadapi cabaran situasi Covid-19 ni bukan saja daripada staff dan juga pesyarah tetapi juga saya nampak pelajar itu sendiri memainkan peranan ya. Yeah, Contohnya yeah. apa Datukawi boleh sentuh tu, penglihatan apa penglibatan daripada uh, pembimbing pelajar ya, apa perwakilan pelajar dan juga perwakilan college, uh, asrama. Hmm. asrama dan juga hmm. fellow uh, iaitu warden warden uh, daripada staff ah. Uh. Maknanya mereka ni juga mengembalikan tenaga untuk mengelolakan urusan kemasukan pemantauan dan juga apa pemberian makanan eh sebenarnya bukan hanya pihak safety yang yeah. bekerja betul kolomos uh, rakan-rakan kita di campus lifestyle di SD alhamdulillah uh, so development uh, termasuk dengan perwakilan tertinggi pelajar uh, SRC dan juga RCC uh, sangat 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 membantu dan memberikan kerjasama yang pada saya bukan 100% mereka bertugas 24 jam. Saya tak tahu waktu bila mereka tidur sebenarnya. So contoh uh, malam. malam tadi ada ketibaan daripada pelajar pengambilan pelajar pulang ke kampus bagi yeah. UniRight. Uh, difahamkan sampainya jam 3.30 pagi ya tuan. Yeah, 3.30 pagi ada pelajar, pegawai kita menanti dan ada pegawai ada uh, wakil uh, wakil pelajar yang juga menanti committed betul begitu ni committed dan iringi, bukanlah mengiringi maksudnya menunjukkan ini bilik mereka untuk dikurantin sementara waktu iya hmm. uh, yeah, iya yeah. uh, jadi uh, mereka ini yang patutnya pihak Mimpi Kuala Lumpur Mimet berterima kasih Alhamdulillah uh, semoga Allah berkati apa yang mereka usahakan InsyaAllah bantuan kepada rakan-rakan mereka bila pulang ke kampus InsyaAllah Ha, jadi kalau uh, penonton di luar sana mungkin boleh saksikan uh, di di apa di layar masing-masing uh, uh, ada sebahagian gambar yang sempat dirakamkan oleh pihak Unicare Mame ya uh, aktiviti apa penghantaran pulang dan juga pengambilan ya uh, uh, di bawah program seperti dotasway sebut Unicare ride jadi uh, untuk pengetahuan uh, semua ya uh, bermula daripada PKP 1 sehinggalah PKP yang terbaru ini ya uh, pihak Unicare dan juga MARA telah mengambil inisiatif untuk uh, menghantar uh, para pelajar pulang uh, di mana 12 kampus ini mereka uh, bermusyarat dan mengatur jadi ber berko berkoordinasi sama mereka untuk mengatur pulang uh. jadi uh, para pelajar ini ke Johor ke ke Kelantan ke semua kita hantar jadi supaya kita nak mengurangkan kontak rapat mereka ni dan juga uh, mengelakkan mereka ni Uh, terkena apa sentuhan mana-mana pihak yang yang tak kenal ya itu itu antara kita punya usaha lah uh, sedikit okay. tambahan yeah. mereka ini tidak dihantar ke stesen bas. Oh. Uh, kita dengan uh, dengan kerjasama dengan polis uh, polis bukit aman. Yeah, yeah. Okay. Kita menghantar mereka terus kepada IPD IPD daerah yang oh, berkenaan. Ini sangat terbaik ni Jadi mereka ini tidak terdedahlah dengan dengan masyarakat umum. Yeah. Uh, contoh kalau kata dia hantar ke ke kedah contohnya IPD Kuala Muda. So dia akan dihantar terus ke IPD Kuala Muda dan dalam masa 20 minit ibu bapa wajib mengambil anak ni. Yeah, betul. Dan gantik, bas akan menunggu men sehingga pelajar yang berkenaan diambil oleh mak ayah. Sampai oh. begitu kali kami menjaga Pengantaran semula dan uh, mengambil semula pelajar. Dengan cerita ambil apa nak balik pun kita datang ambil ya eh, masa SOP. Nak balik pun kita ambil juga. Ha, ha. Memang memang apa Unique Mimet ni betul-betul menjaga pelajar. Jadi uh, kepada tuan-tuan dan puan-puan di luar sana jika ada adik-beradik saudara mara anak ke uh, jangan ragu, jangan segan Silalah hantar anak-anak anda Adik-adik uh, anda uh, belajar di Unikel Dan khususnya di Unikel Mimet Sebab setuju. saya difahamkan sekarang ni Kita ada program diploma yang terbaru uh, Ha, jadi untuk mengatakan tuan-tuan dan perempuan ha, ha, apa walaupun UNIKL Mimik ini berteraskan ha, teknologi kejuteraan tetapi kita ada juga program yang berteraskan pengurusan ya. Ha. Yeah. ha jadi saya difahamkan ah ha, ha, kita sudah mendapat kelulusan daripada ha, Kementerian Pengajian Tinggi ya, KPT dan juga MQA untuk kita boleh menawarkan ha, diploma of maritime management ataupun diploma pengurusan maritim. Jadi di mana syarat kemasukannya? Okey ha, Tak, tak tak terlalu tinggi dan sebenarnya dan tetapi prospek kerjanya sangat luas Okey, pengurusan maritim di Pema pengurusan maritim dan uh, kepada uh, golongan bumi putera ya, anda layak untuk memohon pembiayaan MARA dan bukan itu saja kita pun juga menawarkan uh, apa program uh, tak payah keluar duit bila mendaftar ya, sebab apa kita akan ada uh, MARA pun ada menawarkan uh, skim pinjaman apa uh, nama boleh ubah dalam membeli laptop Haa, sekarang ni kan online kan, kena ada laptop lah, handphone lah dan sebagainya. Dan juga, apa yang bukan Bumi Putera pun boleh memohon, eh, boleh memohon Biasiswa JPA, Jabatan Perkhidmatan Awam. Dan untuk pengetahuan tuan-tuan eh, dan perempuan, eh, Unikami Med, okay, antara kampus yang menerima eh, kota yang terbanyak ya, eh, untuk Biasiswa eh, Perkhidmatan Awam. Jadi, jangan ragu, jangan segan, bolehlah hubungi pegawai-pegawai kami melalui sosial media, eh, di Facebook ada nombor-nombor eh, untuk dihubungi ya. Eh. Uh, kemasukan di bulan Julai. Jadi eh uh, diketahui dan macam mana kita ya, telah mengeski pusingan terakhir. Ya ya. Ah uh, pusingan yang terakhir. Boleh tak sebelum musim akhir saya uh, silakan, nak tambah silakan. sikit. Boleh boleh silakan. Uh, untuk adik-adik uh, ataupun future our future student, uh, you have to look into uh, what are the field that you want to look, uh, you want to pursue in. Kalau nak bekerja di darat di dalam bidang maritim, ah uh, maksudnya me, kena melihat uh, uh, rantaian kerja-kerja maritim. Ya, yeah, betul. Rantaian sama ada kalau kata nak bekerja di offshore, kita ada kita ada program yang berkaitan dengan offshore. Hmm. Ini ini bekerja di atas kapal, kita ada program yang berkaitan dengan kapal. Ini terlibat dengan kerja-kerja yang mereka bentuk. Kita ada program yang terlibat dengan mereka bentuk. Ya, uh, ingin terlibat dalam kerja-kerja Bekerja di yacht Tak nak keluar ke pergi offshore Tak nak pergi jaga port nak duduk dekat iat je yeah. Maksudnya duduk di tempat pindahan kapal ada ya. Kita juga ada program tersebut uh, nak jaga, nak duduk jaga nak duduk di darat di Kuala Lumpur contoh duduk kerja dengan Selamaja ke dengan Petronas nak kawal kesilia kali cari gali kita juga ada program program yang berkenaan jadi marilah uh, datanglah ke sini uh, kami semua sedia membantu uh, untuk membuka ruang dan peluang bagi adik-adik menerokai bidang baru Ya betul uh, Di darat ni dah ramai orang Mari kita terokai di bidang lautan yang lebih lebih menarik uh, Lebih mencabar uh, Dari segi erti kerjanya lah insyaAllah ya, Dan juga gaji ya eh? Gaji dan. pun dengan itu masuk <laughs> Ya kalau boleh atas kapal uh, Adalah non-taxable uh, salary lah insyaAllah jadi apa nama mungkin saya boleh pergi kepada macam mana ya ya. Okey kita mungkin pusingan terakhir dah. Mungkin a uh, macam boleh kongsikan uh, bagaimana dari segi a uh, uh, apa nama yang pertama saya nak tanya uh, tentang a uh, usaha sanitasi ya. Hmm. Sebabkan apa saya difahamkan saya nampak uh, apa apa Unikamimep pun memang apa mengenai berat tentang isu sanitasi. Ya, ya. Itu yang pertama mungkin boleh kongsikan pengusaha sanitasi di hmm. kampus dan juga uh, bagi disebabkan sana untuk pengawatan tahun perempuan uh, kita di dalam kampus uh, ada program pembangunan ya uh, iaitu penggunaan uh, wave tank uh, tangki ombak Okay, dan tangki ombak ni merupakan uh, apa kita mendapat bajet daripada kerajaan okey uh, untuk membina sebuah tangki untuk tujuan uh, kajian dan juga uh, inilah pengajian uh, program offshore eh uh. betul ya doktor Wian? untuk laut dalam ha uh, jadi apa nama uh, kita kita melihat ada juga pekerja eh yang yang apa bekerja keluar masuk. Jadi mungkin macam uh, mana boleh kongsikan bagaimana pengurusan kampus uh, memantau pergerakan pekerja itu. Uh, jadi dua soalan itulah. Okey. Terima kasih Dr. Azad. Yang pertama saya jawab berkenaan sanitasi ya. Eh. Ya, sanitasi. Ah uh, apabila kita ada kes-kes yang uh, mengenai kontak rapat ataupun uh, dalam kategori C, kita akan buat sanitasi pada lokasi-lokasi di mana mereka-mereka lawati ha, pejabat ke ruang pejabat perpustakaan eh, KP laluan-laluan yang dilalui itu kita semua kita akan buat sanitasi ya. ha, kita akan buat sanitasi kemudian ha, untuk kawalan keluar masuk pekerja-pekerja kontrak ni Okey, sebelum aa, mereka masuk, saya wajib, mim wajibkan mereka Mengantar keputusan swab test 3 hari sebelum mereka masuk ke sini Wah, lah Maknanya kita ada saringan yang ketat ya Ya yeah. Okey bila saya dapat uh, keputusan uh, swab test tu Saya akan, saya sendiri akan call Hospital-hospital atau klinik-klinik yang di mana mereka buat swab test Oh huh, memang Pasal kita ada dapati, ada penipuan Penipuan, bila kita siasat memang uh, rekod terse kerja tersebut tidak terdapat di hospital atau klinik tersebut Ha, jadinya. Jadi, juridika MIMED mengambil berat dengan itu. Bila keputusan swab test dia sampai pada kita Dalam masa tiga hari tu, kita akan check dulu Kita akan check pada hospital, uh, klinik di mana dia buat tu Kalau tak ada, kita akan tak boleh tak masuk lah Kita larang dia masuk Jadi, yang masuk ni semuanya adalah yang telah dibuat swab test adalah negatif ha, Jadi, dia akan masuk, dia akan daftar di pos utama Scan suhu, data nama apa semua, scan uh, masa sejahtera. Barulah dia ikut laluan yang khas saja Pergi ke Bastian tu Dia tak ada Tak suka-suka Wena-wena Dia pergi lalu sana tu Tak ada Oh tak ada ha? Ada laluan Dia ada tak? laluan dia je masuk ha, Dia akan masuk situ Balik pun ikut laluan tu Kita pantau lah Laluan masuk dia ha, uh, Lepas tu Kita pastikan SOP KKM tu Dia patuhi lah Pakai mask Masa dia masuk tu Ada penjarakan ya, Kita Takkan pastikan lah Je jadi terima kasih ya di atas apa nama bantuan dan juga tanggungjawab untuk memantau ya bukan senang nak jadi safety officer terutama dalam era Covid ni kan. Era Jadi pandemik. ya era pandemik ni. Jadi uh, kembali apa kepada Dr Tawi ya kita apa mungkin soalan terakhir daripada saya. Okay. Uh, mungkin apa sekarang ni kita dalam proses lah ya. apa student pun pulang beraya, mungkin ada yang nak balik. Jadi mungkin Dr Tawi boleh kongsikan kepada uh, penonton dan pendengar juga mungkin ada pelajar kita juga yang yang mengikuti kita secara live ni uh -huh. Mungkin ada apa-apa yang boleh disampaikanlah kepada mereka sebagai peringatan bersama baik uh, insyaallah uh, sebenarnya seperti mana kita maklumkan bahawa kita di peringkat pengurusan uh, pengurusan COVID-19 uh, kita sangat serius dalam menangani uh, apa nama uh, keadaan semasa dengan mengguna, cuba mengurangkan keberjakitan di dalam dalam kampus ataupun di luar daripada di luar kampus. Jadi seperti sebagaimana telah diputuskan, kita tidak menggalakkan pelajar pulang ke kampus untuk sementara waktu sehingga aa, satu tarikh yang akan kita umumkan nanti. Aa, pada masa yang sama, aa, pada tengah hari semalam kita juga mendapat kelulusan mandat penuh daripada Jabatan Laut Malaysia. Yeah. Uh, ini terutama bagi program-program berkaitan marine engineering uh, di bawah MERDEP di bawah Jabatan Laut uh, ya? ya Jabatan Laut uh, boleh dimenarkan di perperiksaan secara online hmm, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah jadi janganlah anak-anak fikirkan di luar uh, di luar kotak sebenarnya kita sebenarnya tak sebenarnya tak mahu pun Uh, nak buat tindak tindak yang tindakan yang sebegini. Ya yeah, betul, betul. Namun keadaan mendesak kita agar lebih berhati-hati. Betul. Uh, agar lebih selamat. Yeah. Uh, sebabnya andai berlaku sakit ini bukan macam sepepat motor kereta. Yeah. <laughs> kan? Jadi dia hmm. ni tidak ter tercerita. Kan? Kalau kereta motor patah side mirror, patah maggot, yeah. ada je gantinya. Tapi bila kita sakit ni cerita yang berbeza. Uh, kalau kita kata kita kena level 1 Lain Level 2 Lain 3 Lain 4 Lain 5 Lagilah lain Jadi kita Na'udzubillah Maksudnya kita tak mahu benda ini uh, Semakin jadi teruk Sebab itulah kami menegaskan bahawa Pihak kampus uh, Sangat ni Sangat serius dalam menangani uh, Covid-19 yeah. uh, Andai ada keperluan yang mendesak. Mohonlah secara rasmi untuk pertimbangan oleh pihak Ketua Kampus yeah. uh, Betul-betul mendesaklah lah maksud saya uh, Ada keperluan Kalau untuk check out pada saya tak ada masalah mm. uh, Mohon juga secara rasmi mm. Untuk kita pastikan uh, proses tersebut berjalan dengan lancar Dan kami boleh maklumkan kepada pelajar yang berada di, di dalam uh, nama di asrama yeah. agar memberi luka laluan contoh kalau kata kita kata ada pelajar yang ingin mengambil barang pada jam 1 sehingga 2 3 yeah. petang mm -hmm. jadi pelajar yang tidak berkenaan akan berada di dalam bilik masing-masing mm -hmm. berehat dan pelajar tersebut akan datang ambil barang-barang dia dan selepas itu kita akan maklumkan uh, pelajar yang ambil tu akan keluar mm -hmm. daripada kampus selesai selesai Barulah kita serahkan surat untuk keluar daerah ataupun merentas negeri yeah, wow. yang berkenaan Jadi pihak kampus tidaklah sampai tidak ada peri kemanusiaan yeah, yeah. Aa, Contoh masa bulan Ramadan Masa itu adalah PKPP yeah, betul. Jadi bila PKPP aa, Kita sendiri mengubah waktu aa, buka aa, pintu gate daripada tujuh pagi sampai tujuh petang Kita extendkan sampai satu pagi sebenarnya hmm untuk memudahkan pelajar-pelajar ini pergi bersahur yeah, tapi betul. dengan syarat berdaftar. Mm hmm. Sebab kita nak pastikan mereka ini uh, adalah pantau. pelajar dan mm. kita pantau. pantau. Kita takut, takut tak balik ke kampus. Ya yeah, betul. Uh, dan kita buka lagi segi. Kemudian kita tutup lepas 1 pagi. Kita buka semula jam 4 pagi sehingga 6 pagi. Yeah. Mm hmm. Juga untuk memudahkan pelajar. Hmm. Jadi Perubahan Ucapan ini tu masih ada. Tidak ada halangan. Tiada halangan. Suatu saya kata uh, kami mengadaptasikan uh, kesesuaian mengikut kesesuaian daerah manjung ini sendiri. Ya yeah, betul. Uh, bukan kita mengikut bulat-bulat daripada KL. Jadi mana yang sesuai, mana yang kami fikirkan uh, logik, logik yeah, kami betul. akan benarkan. Hmm. Jadi ada pada pelajar pelajar mahasiswa mahasiswa yang berada di kampung. Andai ada keperluan yang mendesak mohonlah secara rasmi yeah. dan insya-Allah jika nampaknya logik dan ianya berkeperluan uh, saya tak saya tak, tak pasti saya saya pasti pihak ketua kampus tiada tiada halangan untuk membenarkan uh, mahasiswa atau mahasiswi pulang semula ke kampus untuk mengambil barang-barang tuan uh, masing-masing insya-Allah yeah. terima kasih terima kasih Dr. Tawi atas uh, saya rasa ini anda maklumat yang terbaru dan panas ya. Ha, jadi para pelajar sebenarnya mungkin uh, yang yang tak dengar tu mungkin yang rakan-rakan boleh sampaikan ya. Uh, ini sangat sangat penting ya uh, sebab ini merupakan pendekatan terbaru daripada Universiti Kuala Lumpur dan juga Universiti Mimet sendiri. Uh, jadi kita kita sudah ke ke akhir rancangan uh, Memang tak sedar masa berlalu ya. Uh. Jadi mungkin uh, saya beri satu minit atau setengah minit kepada uh, Cik Mano untuk membuat sedikit ucapan. Silakan. Okey, terima kasih. Uh, Okey, daripada unit keselamatan kesihatan pekerjaan cuma satu lah yang kita harapkan patuhilah SOP KKM. Ya. Yeah. Penjarakan pakai mask, larangan kerjaan. Kita ni bila Jangkitan Covid-19 ni sebenarnya berpunca pada niat baik kita nah. Niat baik nak menjarah kawan <laughs> Niat baik buat apa ni, betul. niat baik raya betul Niat baik menjarah mak opak kat kampung Sedangkan kita ni sebenarnya yang bawa sepenyakit tu Ya yeah, betul ha, Jadi kita kena ingat lah Patutlah SOP atau apa tu arah-arah arah kerajaan tu Bukan untuk menyusahkan kita sebenarnya Tapi untuk kebaikan kita, yeah. kita Jangan kita fikir yang negatif je Fikir yang, yang positif Itu pada saya uh. Stay safe kita jaga kita. Okey, terima kasih. Macam mana atau ucapan yang saya rasa bukan, bukan penonton saya pun terkesan juga ni <laughs> ya, untuk ingatan bersama. Jadi, uh, Dr. Wih, silakan kata-kata uh, uh, ucapan untuk kita konklusikan sesi kita pada hari ni. Silakan. Baik, uh, dan saya meng kesempatan ini juga meng mengucapkan terima kasih kepada pihak mesra, yeah. pihak Dr. Izad Pengurusi Majlis dan Dr. Ni, Encik Muhammad Noor, sudi bersama saya hari ni. Haa uh, <coughs> pada saya letaklah dalam hati tak dalam fikiran bahawa trust nobody uh, siapa juga yang kita jumpa, uh, kita tak pasti siapa yang dia bertemu sebelum kita, jadi seboleh-bolehnya uh, <coughs> duduklah di rumah dan kurangkan kurangkanlah uh, pergerakan dan juga aktiviti luar untuk sementara waktu kalau nak juga buat nak juga jogging silakan tapi pastikan jarak itu dijaga dengan yeah, baik. Yeah. Uh, janganlah kita tahu ramai yang kemurungan, ramai yang tension waktu di, di kita kurung ni, kita kata kita, kita kurung. Hmm. Jadi carilah yang boleh dibuat contoh dalam kampus kita yang mana kita dah luluskan boleh jogging kan yang dalam pada di kampuslah. Boleh berbasikal Ah, uh, in fact boleh boleh memancing sebenarnya. Tapi kita hadkan di belakang di, di kolam sahaja. Oh, apa dengan cerita apa siakap sebenarnya nampak ada yang dapat siakap ah. Oh, itulah. Ah oh, oh, oh. jadi oh. Jadi, <laughs> jadi boleh mancing tapi kolam belakang ajalah sebab kita tengah kawal ni Penjarakan hujan. Tapi ah uh, maksud di kampung janganlah teruja sebab memancing ni. Ah so ini kami juga Ah janganlah. Nak, <laughs> nak, nak bagi relief tension kepada yang berada dalam kampus <laughs> kan. Jadi terus kekal berada di rumah uh, itu yang paling baik. Uh, cuba cari solusi yang mungkin kalau kata di rumah itu uh, tak, ada, tak ada coverage yang lebih baik, cuba dapatkan uh, Streamix ataupun Unify yeah. uh, agar dapat lebih coverage yang lebih baik lah Ya yeah, betul yeah? Uh, Itu yang ni, sebab kita tak pasti sampai bila Ya yeah, betul situasi ini uh, Ini kalau katakan hari ini dah kita panggil dia COVID-19 Hari yeah. ini dah 2021 2021 <laughs> dah ha, Kalau kata dia Kalau lah. kata who <laughs> namakan COVID-19 2021 Wallahualam oh. uh, Tak tahu bila nak habiskan Jadi yeah. the best is invest in what you sekarang require Sekarang banyak community sekarang ni eh? Yes So Advancement dah ada di, di, di telefon anda Jadi gunakanlah sebaik mungkin uh, Supaya ia memudahkan dan Menjaga kemudaratan masyarakat, masyarakat umum InsyaAllah okay. Ya, terima kasih Dr. Taui dan juga di mana saya ucapkan eh saya mewakili em um, uh, apa ni segmen Semang Konti dan juga uh, staff staff yang terlibat dan juga student yang terlibat, pelajar yang terlibat ucapkan uh, terima kasih kerana sudi menerima undangan kami dan dan kita mendapati bahawa sebenarnya uh, Unikami dan uh, khususnya dan juga kampus-kampus Kemper lain sebenarnya kita sudah ada koordinator, ya kita sudah ada koordinasi dan juga kita sudah ada SOP yang kita gamblingkan tenaga secara bersama-sama. Jadi bukan mudah tetapi ia bukan mustahil untuk kita atasi jika kita dapat uh, bergotong royong uh, bantu membantu dalam usaha uh, melawan ya uh, pandemik COVID-19. Jadi uh, saya ingat uh, sekian saja untuk hari ini. Okey jangan jangan lupa layari ya uh, kita punya laman web uh, Unikal MyMap ya uh, untuk mengetahui program-program terbaru dan jangan lupa untuk warkankan uh, program diploma terbaru kita uh, diploma pengurusan maritim untuk kemasukan julai dan juga program-program di peringkat sarjana muda dan juga di peringkat sarjana, master dan juga PhD ya. Jadi jangan lupa untuk kita kongsikan maklumat-maklumat penting yang dikeluarkan oleh pihak Pia UniKemimi. Jadi saya ingin mengucapkan terima kasih banyak, banyak kepada penonton di luar sana. Okey, saya ingin minta maaf jika ada terkasar bahasa dan saya ingin ucapkan sekali lagi selamat hari raya Aidilfitri Maaf Zahir dan Batin. Salam aleykoum. salam billah. Est-ce que vous êtes prêts 3 2 1 0. You big you.